apa dam? Kan? Nanti border bagi gula-gula. Nanti border bagi gula-gula. Dengar cakap. Hey, nanti atuk marah kan? Ah, apa? Ah ni. Ni, ah apa ni? Adam. Ah, ni Adam ni ah. Ha. Ah. Panjat-panjat ah. Tambah tambah. Ambil gambar. Ambil gambar kat mana? Kat dalam ke luar? Ah, kat luar lah. Luar, luar. Luar lah. Luar, luar.